Okay, so today I akan try the new product by apa ni? Tak sempat. Okay, kita sapu-sapu-sapu. Ini untuk tak nak apa ni, makeup kita pecah. Tapi aku tak tahu apa nama benda ni. So kita lap-lap, kita ratakan. So kita pakai yang O ni, brand YOU. So kita face mist dulu. So then kita tap. So ini semalam I bawa beli by YOU. Ni semalam ni I tap, okay. Tap. Ni untuk ratakan lah kita punya wajah-wajah, kulit kita. Kita buat sekata. Okay, kita sekatakan. Okay, just nice. Okay, sekarang dah nampak rata. Okay, senyum. Lepas tu kita, okay, face mist lagi. Tak nak kasi dia breakout. So, okay, just nice. Kita letak lipstick kat pipi. Gila. Okay, kita ratakan. Bagi nampak blushing. Apa benda tu tak sempat baca. Okay. Alright, kita tap je. Kita tap je. Nanti kita tunggukan hasil dia. Tap ke dab? Okay, kita pakai eyeliner ke tu? Bukan, tak payah. Okay, kita lentikkan bulu mata. So, bulu mata pun brand YOU juga. Okay, just nice. Kiri kanan. Okay, kita kelip mata. Kita lentik lagi. Alright, so sekarang ni kita pakai untuk menaikkan color bulu mata. So kita kita letak-letak sikit bagi lentik punya. Alright. Nampak berbeza ya bila dah guna semua produk. Oh, ada lagi produk. Oh, kita face mist lagi. Oh, face mist. Okay, take time sikit. Alright. So apa lagi? Oh, ni apa ni? Oh, ni beli lipstick semalam. Okay, kita guna. Ini tengah promo. Okay, kita nampak naik color. Alright. Okay, rasanya dah siap. Okay. Oh, kita tukar tudung. Okay, just nice. Alright, itu I think itu sahaja kot untuk makeup hari ni.